Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Al Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa hlul lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kita sambung balik kitab al kita ni. Al bantahan ulama kurun ke-6 Hijrah terhadap manhaj dan amalan melampau di kalangan ahli sufi dah. Kita dah bincang bantahan Ibnu uh, a Ibnu Jauzi Ibnu Jauzi dah. Bantahan Ibnu Jauzi tu sudah dah. Uh, ah sekarang ni kalau kira bantahan Ibnu Arabi ni Ibnu bukan Ibnu Arabi sufi dia Ibnu Arabi Al-Maliki di Andalusia ni. Dah. Jadi banyaklah perkara yang bincang salah satu yang dibincang ni ialah istilah wali kutub wali abdal dah. Tok-tok wali ni ada setengah tu mengikut kepercayaan golongan-golongan ahli sufi tok guru ni siapa satu tahap wali Allah tu siapa yang nak jaga alam ni wali abdasa wali kutub ah biasa hak lebih bisalah wali kutub ni tok wali hak jaga kutub selatan kutub utara kutub timur barat ni dikatakan Jaga alam ha, cuma nya syekh ni uh, Ibn, Arab, Ibn al arabi uh, al-anwisli ni dak dia kata uh, dia katanya kalau Tuhan apa ada sebut. Kalau la alai ni ada dua tu. Yang musnah alai ni. Kutuk ni kalau yang kalau, kalau pak kutuk lah kita kata paling kuat pak kutuk dah. Dia tak mungkin kalau dia ter, terlanggar batas kutuk naik dah. Ha, uh, utara terlanggar selatan, ha, uh, timur terlanggar uh, barat ni. Ada kemungkinan dia terlanggar masa kita ni bumi bulat ke. Utara selatan siapa apa dah. Jadi umpayuh nak tentukan. Tidak ada kemungkinan kau kalau nak jadi tuhan kecil pun nak berbuk tersalah ter, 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 terlanggar batas saya, pemerintah lain lain nak. Ha, logik kau tak musnah alam. Kalau betul tak musnah alam mestilah hanyalah Tuhan yang satu saja Bukannya tuhan kecil daripada wali-wali yang jadi tinggal aku jadi tuhan lah. <coughs> jadi alam maya ni yang canggih, yang stabil ni ialah alam Allah, alam yang Allah cipta. Dan Allah yang jaganya bersendirian tanpa bantu yang lain. -lain. Hak malaikat-malaikat tu bantu Allah ke sebenarnya malaikat tu bukan bantu. Dia sebenarnya programming ya dah. Allah buat dia macam lah dia buat kerja sebenarnya. Ha, yang memberi kuasa pada malaikat buat kerja pun adalah Allah Subhanahu taala. Dia sebenarnya menguruskan alam ni betul-betul Allah Subhanahu taala bukan pun malaikat sekalipun. Eh. Malaikat tu rezeki malaikat apa-apa sekalipun dan malaikat mau ke semua tu dengan program ni telah Allah tetapkan jadi dia, malaikat tu buat aje. Kan? Ya? Dah dan bukan sebenarnya bukan atas apa kuasa mereka apa semuanya adalah kuasa Allah SWT Ta Ta ya um wa taala dah Firman Allah SWT yang berbunyi nak qul za'amtum min duunillah tam la misqala dzarratin fis samaawaati wa laa fil ardi wa maa lahum fiihi min syirkin wa maa lahum minhum min, ma lahum min, min Maksudnya katakanlah wahai Muhammad kepada kaum musyrikin serukanlah makhluk-makhluk yang kamu dakwakan sebagai tuhan selain dari Allah mereka tidak memiliki kuasa seberat debu pun di langit dan di bumi. Uh, termasuklah selain Allah ni, tak wali. Anggap setengah manusia ada. Tak wali. Walaupun seberat debu pun tak wali tak ada kuasa dah. Nah, uh, tak ada kuasa. Walaupun seberat debu pun tak ada kuasa di langit dan bumi dah. Dan mereka tiada sebarang bahagian perkongsian dengan Allah. Tak berkongsi. Allah tak berkongsi kuasa ni kepada bui kau. Mereka kau bui kau wali kau. Tak ada. Betul-betul Allah yang berkuasa. Uh, dalam mencipta dan mentadbirkan langit dan bumi ini Allah berlaku takbir dah. Malaikat tu macam buat kerja je lah. Program ni siap dah dah buatnya benda yang Allah suruh dan dengan kuasa Allah. Malaikat nak gerak betul dia melainkan dengan Allah izin wa SWT dengan kuasa yang diberikan Allah. Maksudnya kuasa sebenarnya Allah SWT dah. Dan Allah pula tidak mendapat sebarang pertolongan dari mereka. Hmm, tak ada. Allah tak dapat pertolongan dari tok tok wadi ke, tuai-tuai kecil ke tak ada. Allah semua Allah semata-mata yang berkuasa di alam ini. Ya. Golongan penaja khurafat itu sebenarnya mendakwa dapat berusaha di alam maya. Padahal dakwa tersebut sangatlah bertentangan dengan Islam dan fitrah. Ya asal manusia dah. Malah akan menolaknya daripada awal-awal lagi. Oleh itu kerana jika begitu kedudukannya sebagaimana dakwa oleh golongan yang terlibat. Sudah tentulah sebagai Tuhan akan berusaha mengatasi Tuhan lain. Dan setiap wali akan menguruskan bahagian alam berdasarkan yang ada di bawah kuasaannya. Ada. Wali ni kalau bagi pak lepak kutuk kita kata ni. Mesti dah terlanggar sikit Terlanggar kat Langgar kat perai dah Apa lepas kita lelah lah dah Langgar batas saya Gap kat perai dah nah, Jadi uh, Macam tu lah Kalau tu hai tu ramah Mesti dah alam haji lebur dengan mudah ni Terima Allah SWT A'udzubillah Nasyata rajim Mattakhazallahu min waladu Wa ma kana ma'ahu min ilah Iza la zahaba kullu ilahim Bima khalaqa la'ala ba'aluhum A'ala ba'al Subhanallah Amma yasfun Maksudnya Allah tidak sekali-kali mempunyai anak dan tidak ada sama sekali sebarang Tuhan bersamanya. Tuhan kecil pun tak ada dah. Kalau ada banyak Tuhan, tentulah tiap-tiap Tuhan itu akan menguasai dan menguruskan segala ciptakannya. Dengan bersendiriannya. Nah. Dan tentulah setengahnya akan bertindak mengalahkan setengahnya lain. Masa cik Allah dari apa yang dikatakan oleh mereka yang musyrik itu. Surah al mu Surah surah 3 ayat 91. Ini keadaan akal lah. Kalau kita kata hukum mentik lah. Hukum. Apa kata hukum akal? Oh, inilah hukum akal yang terbaik lah. Mungkin ambil daripada falsafah Yunani dah Ha, gitu je. Keadaannya kalau dia banyak tu, hai, eh, mestilah berebut tersalah. Terlanggar dah. Nah. Tu ni ada isu antara kapris ni. Habit liu dengan gapa ni tu. Jadi benda tu kadang-kadang tersilap pun. Jadi nak balas tu lah, kan. Jadi salah faham kan. Jadi, nah, tu lagi, itulah hantu lah, manusia tu. Dan apabila dia buat benda kerjasama, benda yang hampir sama kerjanya, ada tersilap, terlanggar batasan-batasan juga. Jadi lagi gitu ni Wali dah, urah hak dah. Kalau <gali> dia kata lah, dia cahaya dia. Tajik oh, dia. Tak berlaku percanggahan. Kita ni alam ni stabil ni kalau kita belajar sains. Kerana pergerakan udara, nah, pergerakan suhu, pergerakan air. Air laut ni. Air laut ni faktor besar ni. Selain udara ni, air laut juga faktor besar mengisi imban. suhu dunia. Kalau air laut tak gerak ni, oh, jadi hacu lebur dunia. Hacu lah. Jangan main-main lah. Ha, nah, boleh, selain molek, semua terkat tarikan graviti yang bulan ni menseimbang ke alam lah. Uh, alam tu lah, alam dunia sahaja lah. Banyak bumi ni. Dan kita ni magnetik hebat ni. Magnetik bumi kalau orang ngaji sain dah. Kita ni di menghalang cahaya-cahaya yang -cahaya jauh. Banyak lagi cahaya yang berbahaya di luar ni, di angkasa ni pada matahari ni. Dia ada sinaran-sinaran, bukanlah sinaran. Ultraviolet tu hak kodi dia tu. Banyak lagi sinaran-sinaran radioaktif yang berbahaya daripada matahari. Matahari kan berlaku letup radioaktif lah. Antara Uh, hidrogen hidrogen bergabung pun jadi helium kan? Okay? Uh, nuklear nuklear uh, ada proses nuklear atau pel nuklear menghasilkan tenaga yang hebat di matahari ni. Jadi bah bahan, bahan radioaktif dia tu kita ingat ke sekat kosong ke -kan, apa? Dia sekat oleh medan magnetik bumi ni. Medan magnetik bumi pun sekat dah. Oh, banyak karo dah Allah jaga ni dengan sistem magnetiknya dah. Ah, oh, sistem magnetik bumi itu banyak menghalang sinaran sinaran dan benda-benda bahaya masuk dalam atmosfera bumi. Tidak seperti planet lain. Planet lain itu bahaya lah. boleh masuk dah. Ha, nah, kita ni Allah jaga dah dah. Tak sedut. Tak sedut suhu lah manusia habis kagak dah Allah tu jaga dia kan. Acum metan dunia ni nah. Ni setengah setengah etis tu tak cair tu Hei yang kata. Hmm. Dia tu ambil benda-benda betul -benda -benda, remeh Tak nak cara ke benda remeh-temeh. Dia tak berasa kehebatan atom, kehebatan sistem alam ni berjalan ni dengan ada satu kuasa yang maha berkuasa itu Allah SWT Okey, bantahan Qadi Iyad pula dah Qadi membantah Ali Sufi yang kata boleh jalan jauh semata-mata nak ziarah Tok Wali ya, kubur-kubur Tok Wali ha. dan dia mengungkapkan ungkapan Imam Malik rahimahullah ta'ala, yang menolak perbatas setengah orang sanggup jalan jauh ni musafir untuk ziarah kubur Nabi SAW semata-mata dah para nabi ataupun mana-mana kubur orang soleh. Ha, hmm, Jadi Imam Malik ni imam awal dak bukan Wahabi ni perkat awal lagi dah. Perkat awal apa dia kata uh, makruh eh ataupun haram kata tak ada Bahkan Imam Malik menghukumkan makruh kepada seorang yang mengucapkan aku telah menziarahi kubur Nabi SAW Ucap gitu pun makruhnya. Bahkan benda tu tak perlu sehol dah. Ada setengah kita ni orang Melayu ni dak. Kalau nak pergi Mekah suruh kisah ke Nabi. Tu pun kahut lagi kira dak. Dia nak boleh nyapa tu apa je nak kisah alam ke Nabi. Baik kita selawat. Nak boleh nyapa apa je, berapa nama tu. Kita selawat ni, kata, la, banyak dah sapa ke Nabi. tak dekat dia dek dek, okay, pergi eh? Jadi, semua ni dengan anggap salah anggap bahawa alam Nabi tu, dalam kubur tu, pun alam dunia tu salah lah. Ha, alam Nabi ni, alam barzah. Alam barzah ni bukan setiap kita pergi dekat tu, masuk dekat, duk jauh pun siapa betul lah ni. Dengan disampaikan kepada mereka dah ia menghukumkan kufur kepada orang yang mendakwa memperolehi pangkat Nabi dan atau maharuska ia perolehi, di uh, diperolehi menerusi usaha yang dilakukan seseorang atau yang dicapai menerusi kebersihan hati. Wali-wali ini -wali bukanlah usaha ikhtiar. Bukan. <tuh> ha. Seperti dakwaan alif al-safah juga, juga pelampau sufi ini. Bukan gitu. Bukan gitu, usaha ini. Dia kata nak sapa makam Tuhan. Dah, Pembincangan dia. Allah nak jadi Tuhan dah. Saya campur dengan falsafah. Falsafah ni salah daripada falsafah Yunani. Daripada prinsip logos tu Sehingganya Allah ni menyatu dengan alam ni sampai tu dah. Tu lah perkara ni dah. Bahkan sebenarnya Allah tidak bertempat juga. Tak? Ada unsur-unsur begitu juga dah. Ya bicara sangat tu. betul lah Allah cipta tempat. Allah tempat, tak boleh lah. Berada tempat dah. Tapi dia tempat yang bukan Allah cipta tu kan. Ada ke tidak? Secara umumnya kita kata gitu dah. Semua yang mudah pahang. Hakikat tu sudah fikir lah dah. Daripada kita memikir Allah tidak bertempat bengong gitu. Hak tu jadi uh, mudah masuk wahdatul wujud ni tau. Jadi Allah menyatu dengan alam ni sebab memikir hak tu dah bengong dah. Bengong Allah tidak bertempat daripada mana bercampur dengan alam lah. Nah. Itu masalah Allah dah. Itu jadi masa Jadi jadi bece sangat sebenarnya. Tak payah bece. Allah kata semesta wa'ala arus. Kimo seada-adanya lah. Allah ni kan hidup kita ni lemah. Kimo lah. Begitu juga dengan orang yang mendakwa diturunkan wahyu meskipun tidak tidak mendakwa sebagai nabi SAW. Atau mendakwa Isra Mi'raj ke langit eh. Lah. Ha, dah. Kerana Nabi SAW telah beritahu yang baginda SAW adalah penutup para Nabi. Dan tidak ada Nabi lagi selepas baginda dah. Jadi kalau itu kata, walaupun tak mengaku Nabi, dia kata terima wahyu, jumpa Tuhan, dia tak malu ke Ismiyah Rasulullah, maka benda tu telah mengaku Nabi secara otomatik, walaupun dia tak kata mengaku Nabi. Ha, Sedangkan Nabi ini Nabi yang khatamul anbiya Nabi yang terakhir dan diutuskan kepada seluruh manusia ya, Qadiyya juga menghukum kufur kepada golongan Alifasafah. Golongan batiniah, sufi batiniah mana Golongan rafidah Dan golongan pelampau sufi Tasawuf yang beranggapan zahir syariat dan kebanyakan berita yang dibawa oleh para rasul sama ada yang telah berlalu Mampu akan datang melibatkan urusan akhirat pada masyarakat hari kiamat syurga dan neraka tidak mempunyai apa-apa keistimewaan sebaliknya tujukan pada makhluk kerana meraihkan masalah mereka saja. kerana mereka tidak dapat menjelaskannya disebabkan kurang kefahaman mereka benda ni kalau kita baca buku Ibn Arabi ni nah. buku Ibn Arabi tu uh, apa, buku Gapa dah tak ingat So, hak so, sehuskali fokus al-hikam lah. Hak di hak paling Oh, apa main paling apa utama dia lah khusus Kalau kita tengok situ benda ni ada berlaku. Dia seolah semua kari ta'wil ni batiniah ni. Cuma ni orang pertahir ke dia kata syaitu lah. Benda tu dia sebuah dengan uh, kata mabuk rohani konon. Inti nah. nah. kenyataan golongan tersebut tidak lain hanya untuk membatalkan syariat. Membantu segala suruhan dan larangan Allah. Malah mendustakan rasul dan meragui apa yang dibawa oleh rasulnya. Jadi kesimpulannya berdasarkan keterangan di atas kepercayaan setengah ahli sufi yang boleh menguruskan sebahagian daripada alam boleh bantu orang keluar daripada kubur bantu orang minta bantuan istigrasah tu dan mengatakan kedudukan mereka lebih daripada makam nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan perkara-perkara yang melampau dalam kepercayaan golongan-golongan ahli sufi ahli sufi ya dan bertentangan dia akidah yang sebenar daripada ahli sunnah wal jamaah tak kira lah asyairah ke asari apa ke pesalafi ke memang keadaan hasanya bertentangan tak sebab nak kehil lah sebenarnya kehil-kehil tu dia telah dimabuk dalam apa lah mabuk dalam sufi setengah-setengah lama dah sebenarnya tak boleh nak kehil tu macam Ibn Arabi ni Ustaz Nurudrus Terus ni dia baca, kita Dia baca Memulai sebuah berlaku ada Dia baca Dia kaji Mengaji Kata tak boleh nak bersangka, bersangka baik lah Sebab so, ajaran-ajaran itu Memang merosakkan akidah umat Jadi tidak benar Otak oh, wali ni boleh keluar daripada kubur Nak bantu orang per Pertolongan yang tak betul dah Kamak kau gawo ke dah Tak ada Tuhan kecil Allah yang lebih cepat mendengar Kalau mari juga tu Bukailah Geruh si mati Atau otak wali tu sebenarnya Jin setiap boleh Yang cuba menipu manusia dah bagi tolong tu Kalau tolong tu untuk menyesatkan manusia Saya kan boleh berlaku Boleh berupa dah Begitu juga di uh, pendapat yang mengatakan Bahawa Tok Wali ni tahu perkara gaib Kita sebut begitu sebenarnya boleh rasa akidahnya lah. nah, Tahu boleh, boleh, baca hati Boleh rasa akidahnya lah. Pasal Allah SWT sahaja yang tahu Nah Ilhan yang benar ni berlaku jajari Bukan semua-semua Bukan boleh baca hati semua Semua kawai tahu tak lah tidaklah kadang-kadang terlintas ataupun ada ilham jaga-jaga, ada sokongan jaga tak untuk tahu apa yang tersirat dari hati tu Bukanlah sebenarnya bukan tahu-tahu tahu, -tahu. tahu secaralah lebih kurang dah dan bukan sama so dia kalau main sama so tu ada tak Malik juga dah. walaupun dia dengan aku dia ada benda tak Malik okey jadi uh, ulama kurun ke-6 Hijrah membantah kasyaf yang menjadi pegangan ahli sufi yang melampau yang bercanggah dengan syarak Kasyah ni sah tak Nabi Marilah dah Nampak macam-macam nampak uh, Nabi Khedir mari dah Contoh ni Ibn Jawzi uh, Membantah Abu Talib al makki Dia banyak sebut dalam kitab dia Kutubul Kutubul Kulub Kutul Kutul, kutul Kulub eh. Dengan ungkapan setengah al Kasyah berkata Dia kecep begitu setengah al Kasyah al Kasyah al Kasyah tu bukan hujah agama. Kasyah syah sorry pakai boleh tapi nak mengajar kau orang lah, habis ni mesti kapo. Kapo eh, nak cerita pasal kasyah ni bahayalah. <coughs> menurut beliau ni <coughs> Ibnu Jauzi ni, menurut beliau ungkapan sepanjang itu tidak lebih daripada ungkapan kosong belaka tak ada faedah. Pasal bukan hujah ni agama. Hujah agama mesti al-Quran ada sunnah. Hmm. Ha, jadi Imam juga bantah kasyah Ali Ali Sufi di zamannya ha, ah dah yang dinamakan oleh Imam Ghazali as Arbabul Ahwal. Imam Ghazali ah, mengatakan Arbabul Ahwal mempunyai syariat yang tersendiri. Ini ahwa perasa eh, -pok sufi ni. Lah. Seandainya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu menyuruh mereka keluar daripadanya supaya beramal dengan pendapat beliau, sudah tentu saranan beliau itu tidak terima dah. Ibn Jazim membantah dakwaan Ali Al-Sufi yang mereka dapat melihat Allah SWT dengan mata kasar dunia. Nabi sendiri kata, tak, tak, nampak, nampak cahaya, tak nampak Allah lagi tak? Uh, masa mi'raj Nabi dah lihat hadis. Tiba-tiba orang Sufi ni kata jumpa terus nak tuhan nampak Allah SWT. Bahkan lebih teruk daripada itu sebelum Ali Sufi zaman beliau mendakwa boleh beli menziarahi Allah. Duduk dalam majlis Allah dan bersama dengan Allah. Allah SWT juga menziarahi mereka. Golongan ahli sufi tersebut dikenali di Iraq dengan nama golongan ahli batin dan waswas. -was. Batin sama so waswas, -was. juga. <laughs> jadi peranan ini dia biasa kecek-kecek dalam bercakap dalam bab lintasan fikirnya. Ikut dia telitah di dia. Ha, jadi menurut Ibnu Jauzi jika dikatakan boleh melihat Allah SWT dunia sudah tentu ia tidak sunyi daripada sama ada berlaku dalam bentuk Allah SWT menjelma ke dalam sebahagian daripada makhluknya atau menjelma dalam bentuk ke manusia. Kalau nampak tu Maksudnya Maksudnya makhluk lah Hak boleh nampak ni makhluk dia lah. hmm. Kalau betul tak Maksudnya Allah lah Allah tidak masuk dengan makhluk lah Tidak berupa dengan makhluk Jadi Ibn Arabi membantah tanggapan Ali Sufi Tentang kebolehan mereka bertemu dengan Nabi secara jaga Setelah baginda Sunnah Aslam wafat Ni pun banyak lah Jaqazah dah Pakat ngaku aku Habis kau lah Habis tarikat Sufi Dengan aku jumpa dengan Nabi Lepas Nabi Khedir Dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tu jumpa sama mana. Pun saya cerita dah semua ni Syekh Tariqah Al-Hilali kata dia ibadah kuat dia ikut tarekat Tijani. Dia mai tahajud malam tu dia berasa macam Nabi Maghrib dah. Cuma dia rasa kata bang dudak dudak jatuh dia dah. Cuma dia kata kalau betul lah Nabi ni ya Allah minta lah dia pasal ni aku kalau bukan Nabi minta jauh daripada aku. Jadi tak jadi salah semua. Hal pun beberapa kali mari. Yang di dia, hati berasa tu Nabi Maghrib dah. Dia ada hati dia berasa Nabi Maghrib dah. Tapi tak rasa kata bah, dodak, dodak, dodak. Tadi apa ada lah berbahan orang lain, ulama-ulama lain tu. Ada kata, tanda benda terkaruk ialah tidak tenang. Sedangkan, Islam ni, akidah ni, ia main dengan ketenang. Kalau main dengan gedung-gedung-gedung ni. Masa ada unsur-unsur lain, mari dah. Lalu sekali dia ikut salah kenapa? Meninggalkan tarikat tijani. Menurut Ibn Arabi sekurang Ali Sufi mendakwa Tuhan mengemukakan contoh dan tidur kerana berlakunya ukiran ilmu pada lauh mahfuz tanpa penyingkapan nyata kaitnya lauh mahfuz pula dah. Mereka bertaliq ke hadis yang tidak ada asas sama sekali iaitu manusia itu tidur apabila mereka meninggal barulah mereka jaga. Ketika itu zahirlah berbagai-bagai hakikat yang dijelaskan kepada mereka dalam bentuk contoh-contoh. Ini sebenarnya satu bentuk falsafah dan pemalingan daripada kebenaran. Bahkan orang-orang Islam sebenarnya berada dalam berbagai-bagai hakikat yang nyata dan perkara-perkara yang diibaratkan dengan ungkapan-ungkapan jelas. Ibn Jawzi mengkritik hebat tanggapan ahli sufi yang mendakwa mereka dapat menyaksikan para malaikat dan juga roh para nabi. Disamping mendengar sesuatu dan mengambil berbagai-bagai faedah daripada mereka dalam keadaan jaga yaqazah Bagi beliau keyakinan seumpama ini muncul disebabkan oleh kurang kefahaman tentang sunnah Islam asar dan keterlaluan dalam memberikan tempuan pada apa yang dipandang sebagai baik oleh ahli-ahli sufi. Membanyak, main banyak. Ha. Ikut sufi membanyaklah. banyak lah. Dia mengaku habis yang kata Allah. Mengaku jumpa Nabi. Dia. Tak boleh kata siapa-siapa lah. Begitu berlaku. Abu Ya'asyari dulu pun. Sekarang ni habis. Dan semua mengaku lah. Betul yang nampak tu. Uh, kemungkinan besar aku. lah. Dia macam cerita, cerita sana lah. Yang ada unsur yang tidak tak molek dah. Walaupun mari tu betul ke Nabi dah. Hak Nabi kata dalam hadis tu Nabi kata siapa yang uh, tengok dalam mimpi dah, bukan dalam jaga dah. Tak apalah, berhubung dengan doa mereka dapat melihat para malaikat dan roh para nabi dan juga mendengar pembicaraan mereka, ia adalah dia boleh berlaku kepada orang kafir dan juga orang beriman. Nah, ngaku ni ada berlaku lah ngaku je pada nabi. Pilihatan yang berlaku pada orang kafir adalah satu bentuk hukuman, hujah Bala dan juga fitnah. Mengaku jumpa Nabi tak asyik selain ni. Cari penyakit lah. Besar fitnah je lah. Manakala penglihatan yang berlaku kepada orang beriman adalah satu bentuk kemuliaan. Jika kebolehan melekat, melihat mereka menurut mereka disebabkan oleh kesucian hati, sudah tentu para mereka itu menumpukan pada hati tersebut. Dan sudah tentu juga pandangan mereka tertumpu pada hati yang bersih. Mereka tidak akan melihat hati yang berkarat yang diselumungi dengan berbagai-bagai tutupan. Ibn Jauzi membantah perbuatan setengah ahli sufi mengoyak pakaian yang mereka pakai ketika sedang mengalami wajat. Ni pergilah lah wajat ni no. lah. akal dah. Mabuk gitu lah juga dah. Bagi beliau tidak ada kebaikan bagi keadaan yang bertentangan syarat itu no. Jadi Jadi gila. Sepatutnya sahabat jadi tenang. Habis-habis terik dia getar-getar lepas tu biar mata tu sahabatnya. Dia mungkin kelepar pergi gila. Dia tak, tak berani nak geruk. Dia tenang sahabat zikir ni dalam keadaan tenang siapa kata tak geruk. Ha, bukan kocok kuat. Ni dah. Dia kocok lagi kuat. Kau kuat. Zikir dia kau kuat. Hu hu tu kan. Tak lama tu kocok pori lah nak. Kamu lopak joget lah. Ha, tu ada masa atur lah. So, saya pun ada dengan satu soal ustaz-ustaz ni. Eh, Kira-kira anti salaf yang tiba habis lah. Tapi pergi sekali tu. Dia ikut. Nak pergi tarikot lah. orang yang ajak pergi. Pergi tu dia duduk, rapat, duduk keliling keliling tu. Zikir tak. Uh, Zikir sekali Tak lama. Mula-mula nampak apa lucu lah. apa per mabuk lah nak ngatik belah kocok kuat ni joget ni. Tak lama, dia. Tak lama, lepas ke dia tak khabar. Dia kata dia tak kabar ngatik, tak khabar tu. Ngatik siapa tak khabar. Lepas ke dia, roi dia. Tak tahu. Jadi pun gila juga. ha, tu kata tu dah. Dia pun masuk jing juga dah. Zikir dia masuk jin dah. Eh. Benda ni berlaku dalam... Orang belajar silap pada tu. Setengah belajar silap. Tapuk suci ke apa dulu dah Masa Farutra tu tu. Ada pun belajar silap tu. siapa melopak dah. Melopak tinggi-tinggi dah. Tepat tok guru je boleh ni. Belakak tok guru tak boleh leleh pula tak. Tepat tok guru ni macam-macam, belum melayang, melayang lagi dah. Gocah tu tu bibi mutah hijau nak. Oh, pisau tak pisau dah. Lepas tak ada tok guru tak leleh gocah orang. Nanti buk kau na. dah. Tepat tok guru je pisau nampak dah. Masuk jing masa tu dah. Hmm. Jadi dia sebenarnya kata Syekh Ibnu Jauzi kata ni Ali Sufi terlibat Uh, tidak lebih daripada hamba kepada diri nafsu, diri nafsu dan bertindak mengikut pendapat sendiri sahaja. hanya tak khabar ngag, tak khabar lepas zikir ke lepas gapo tu menjadi potok khabar buat cari baju pergi lepas syiah tu <laughs> tak khabar dah Ibn Jauzi juga membantah tanggapan fasik oleh Ali Sufi yang mengatakan wajah ni boleh meledakkan diri kepada Allah SWT. Di pangan pergi, dia telah cari baju, tapak muka. Mereka menamakan pergerakan keluar daripada batasan akal sebagai wajah jadi wajah itu mewujudkan pergerakan yang tidak halal yang melibatkan pengoyakan pakaian dan pergerakan yang tidak tentu arah pergi lah. joget nak apa. Kesemuanya sangat jauh daripada jalan yang ditempuhi oleh generasi salah terdahulu dan menyeleweng daripada jalan yang benar. Tidak wajar kepada seorang menyalahkan diri sendiri. Sebaliknya bagi beliau wajah yang sahih dan benar ialah wajah hati saja. Bukan pak tubuh pergi lah melompat kok saya dah. Hati saja berasa mabuk dah, cinta. Ketika mendengar lah Al-Quran dan nasihat Ketika itu munculah daripada hati dalam batin rasa takut pada ancaman Allah SWT. Kerinduan untuk mendapatkan janji baik dijanjikan oleh Allah SWT dan penyesalan kerana banyak mencuai ke perintah Allah. Setakat tu, saja. Nah, tu saja perasaan jiwa apabila cinta ke Allah atau berzikir mengerti Allah. Mungkin siapa ke setengah-setengah tarikat. Eh. Ibn Akim membantah pembahagian syariat dengan hakikat ha, dah. Kerana ia satu bentuk keburukan Agama ni Islam ni bukan syariat Bukan hakikat uh, Zohir ke apa tak Dia serupa belakang tu Dia serentak Kita nak semai kita niat Dari semai rukun semai ke niat Niat adalah hati batin Kalau niat tak betul dah Tak sah semayah dah Jadi dia kacau pula Dari semai sahaja Capu antara batin dengan Zohir Kita tak ada hakikat dengan Zohir Orang lama syariat dengan Hakikat tak ada. Ia tak, dia tak, pecah. Ia sekaligus. Syariah tu sekali ni batin dalam. Kerana syariat adalah segala apa yang disifatkan oleh Allah Tuhan yang maha benar untuk kepentingan para makhluk dan peribatan mereka Hakikat yang datang selepas itu tidak lain Selain daripada sesuatu yang berlaku dalam jiwa Yang melibatkan capakan daripada syaitan Setengah Tuhan yang berasa hakikat itu berasa Koyah pelik-pelik itu ya. Sebenarnya itu tipu dari syaitan ya. Setiap orang yang berpegang dengan hakikat tanpa mengambil kira syariat Dia seorang yang terpedaya dan tertipu Bina Hakim memberi amaran keras pada umat Islam agar tidak mendengar ucapan-ucapan ahli sufi yang tidak mempunyai sokongan yang kukuh dan mantap. Kerana mereka adalah golongan zindik yang mengumpulkan antara pakaian petani, pakaian yang compang-camping dan juga pakaian bulu dengan kerja-kerja boneka golongan etis. Capunya uh, poetis nak buat ini. Ne. Mereka mana makan, minum, menari, mendengar, simak lagu-lagu tu lah. Dan mengabaikan hukum halal syarak, hukum hakam syarak. Golongan zindik sendiri sebenarnya tidak berani untuk menolak syariat Sehingga datanglah golongan sufi tersebut lalu membawa sama bersama-sama mereka golongan yang cabul. jadi golongan sufi ni masuk bopok zindik. Zindik ni takut yang munafik eh. Takut sebenarnya tapi mari bopok -bop sufi ni capu gaul jadi pas dia jadi bersemangat buat maksiat lah. Atas nama hakikat ni. Perkara yang pertama mereka lakukan ialah meletakkan nama itu hakikat dan syariat. Ini adalah satu bentuk keburukan. Inul Arabi Maliki membantah tafsiran dibuat oleh setengah ahli sufi terhadap maksud ayat 75 surah Al-Hijr. Yang mentafsirkan perkataan Al-Mutawassimi dengan makna orang yang arif dan orang yang alim terhadap Al-Ghaib. Ha, ya. Jadi, pokok-pokok ini, sufi ini, Mutawassimi itu kata alim dan ghaib. Nah. Bagi bila perkataan al wasam merujuk pada tanda yang digunakan untuk mengaitkan dengan sesuatu yang lain dan membawa maksud orang yang merenung. Orang yang punya firasat, orang yang mengambil iktibar dan juga orang berfikir. Itu masuk dia dah. Kesemuanya mengandungi makna yang saling mendekati antara satu sama lain. Tafsiran setengah ahli sufi terhadap makna al-mutawassim merupakan dawaan terhadap perkara ghaib tanpa diragui lagi. Sedangkan perkara ghaib tidak diketahui melainkan oleh Allah SWT sahaja. Benda ghaib ni, kita hanya ada sebelum ni, tak boleh tahu benda ghaib ni. Wasiat, hak surat perantai tu untuk cerita benda ghaib ni. Kalau tak atas ni, jadi balog apa tu benda ghaib, benda datang benda sia mari tak benda tu boleh jadi syirik di segi etika keyakinan lah Ibn Jauzi menganggap ramai dalam kalangan ahli sufi termasuk ke dalam mereka hadis dengan tujuan untuk mendukung mazhab dan aliran pegangan mereka dan tindakan itu dilakukan hasil daripada perdayaan syaitan Melaka contohnya wahdatul wujud nur Muhammad ni nur Muhammad atas dasar apa pun tu memang hadis tu palsu tu hadis tu atas dasar apa pun cek kat mana bunyi Pokapun kapung tu tak Tidak mungkin ucapan Nabi tiba-tiba dipertahankan kerana geng aku dah. Geng aku kan kita rekod Sufi dah. Ha, Lepas sekali ia jadi tak logik. Kenapa boleh pertahankan hadis Nur Muhammad ni? Prinsip yang ada unsur fasafah. Nah, ada unsur-unsur yang menuhankan Nabi Muhammad SAW. Ha, ini siapa tahap tu dah. Ha, ini disebutkan dalam kalangan kaum dikenali dengan nama As-Salimiyah. Mereka mencipta hadis dengan tujuan untuk menggalakkan orang ramai tertarik dengan syurga dan takut neraka. Ini seorang golongan sufi dah dah. Tujuan mereka berbuat demikian adalah baik itu untuk menggalakkan orang ramai melakukan kebaikan dan menjauhkan mereka daripada melakukan kejahatan. Maksudnya baik. Tindakan tersebut sebenarnya satu bentuk pencerobohan ke atas syariah. Kerana menggambarkan seolah-olah syariah itu memerlukan pada penyempurnaan. Dan alih sufi itulah yang menyempurnakan kekurangan tersebut. Bagi Ibn Jauzi, syariah ini adalah merupakan siasat ilahi. Mustahil berlaku kekurangan pada siasat ilahi yang merudukan pada siasat para makhluk. Jadi pengurusnya uh, bijak, kebijaksanaan dalam pemerintahan ilahi dah. Jadi tidak mungkin Allah ni pemerintahan yang tak cerdik, uh, pengurusnya yang tak cerdik. Dah. Nak perlukan siasat pengurusnya daripada makhluk. Nak comel agama ni perlu pada reka cipta dari makhluk. Tak betul dah. Ibn Hakim membantah tanggapan setengah ahli sufi yang mendakwa ta'lif syarak, beban syarak ni telah gugur daripada mereka. Menurut beliau orang ramai mulai lari daripada Allah dan menjauhi daripada perintah syarak dan terjebak ke dalam berbagai-bagai ciptaan baru dalam ibadah. Ada dalam kalangan mereka yang menyembah selain daripada Allah. Dalam kalangan mereka juga ada yang mentahidkan Allah namun dalam masa yang sama mereka telah menggugurkan ta'lif ibadah. Mereka mengatakan arahan untuk melakukan ibadah hanya ditujukan pada orang awam saja, kerana mereka belum sampai kepada ma'rifatullah. Nah, tak erti kata yang sebenar. Tak betul kena auto molek. Dia tu kena otohim molek ke? Tak semuanya lalu dah. Ini sebenarnya tanggapan syirik. Tanggapan begitu, adalah syiriknya. Para ulama telah menegaskan tentang kufurnya orang yang menghalalkan sesuatu yang diharamkan dalam syariat Islam. Yang zahir dan menghalalkan mana-mana perkara yang diharamkan yang, yang zahir. Jadi benda-benda terakhir tu. Hari, dia kata halal. Babi halal, menaruh halal, kogak pozina halal. Kapi dah, dah Pasal benda tu diketahui mudah dalam agama ni. Dan berdasarkan sumber yang mutawatir. sama ada Al-Quran atau Hadis. Yang mutawatir. Pada ia menghukumkan kufur ke atas orang yang mendakwa taklif syarah. Taklif syarah itu berbanding syarak syarah itu. Uh, kewajipan agama itu telah gugur daripada dirinya. Siapa-siapa mengata, tak wajib dah, aku semai baik. Kapi itu gunakan. Misalnya halal membunuh orang. Dia uh, kata tak apa bunuh lagi. Okay. Minah halal, zina halal. Maka dia kapi dia. Ia merupakan perkara yang telah diijmukkan oleh orang Islam. Seperti mana yang dilakukan golongan yang menghalal ke apa saja dalam kalangan golongan koronitah. Atau setengah ahli sufi yang melakukannya. Sebenarnya ia banyak ajaran aliran, -aliran sesat ni berasal daripada aliran sufi dah. Tak boleh tak boleh nafikan benda tu dah. Sama ada ayah pin dia. Asal anak lima tempat kita ni lapak ke apa, apa Jadi insan yang kami tu untuk capai manusia sempurna jadi Tuhan tu banyak-banyak aliran timbul. Macam Qaramitah ataupun di Syria tu golongan antara Syiah capa juga dengan sufi tu iaitu golongan uh, itulah pemerintah syariah dan ni. Popok dia lah nak. popok dia tu is the gapo tak tahu nak. Jadi pelik ke dah. Tak ada Kada seksi pakar tu <laughs> jadi kau kuasa keluarga dia. Jadi itulah golongan-golongan yang batu ni ada. Karamitah pun Siapa ke buat lagi batu, batu Hajar Aswad daripada Kaabah ni buat lagi ni. Buat lagi. Lepas tu dia kena bala macam-macam Baru dia tak balik berapa tahun Dia punya tahun dia ingat Berapa tahun dia lagi daripada batu Apa apa, apa? Hajarul Aswak tu Kaabah tu dia buat lagi Golong korang minta Ini golong batu ni Ini golong dia capur falsafah ha? Capur dengan suri Capur ni syiah Capur syi ah. belakang Ia ada sikit-sikit Sebanyak dia kecapur-capur Dia jadi pelik Ha, jadi begitulah kita kena berhati-hati dengan golongan ini. It, begitulah kita kata ringkasan kisah pula akhirlah daripada bab kita bincang ni uh, teguran ulama-ulama terhadap pendapat-pendapat sufi yang melampau yang kita kena beringatlah supaya masyarakat kita lepas ni tidak lagi tertipu dengan pengajaran ajaran mereka sehingga meninggal ke aku ada sunnah nak selamat ikut aku ada sunnah biarlah kata debat pun ilmu syariah anggap dah tapi kita sekurang-kurangnya kita kapung tidak boleh masuk dengan main falsafah main ayat belik-belik nak -belik, main sufi falsafah dia panggil sufi yang berbelik-belik ayat sampai kita pening kita ni tak ada masa dah dah kadang-kadang kita kapur ni tua baru nak ngajak agama dah jadi baru nak pergi masjid setengah-setengah tu dah lah ni boleh PKP tak lagi tak lagi masjid ha, oh, tak lagi masjid tak boleh dengar ceramah tak boleh dengar ngaji sekali dengar juga dah kecuali hak pandang telefon ni nah. <laughs> pandang telefon ni boleh buka lah dah kalau nak kira lah ni sepatutnya ramah. Depan ada dok tua pun dok. Iaitu doktor basik. banyak seramah ni. Ha, tapi gitulah lah Tahu dok kita tengok sikit je lah. Dok terbasik tengok tu. Orang tengok banyak ramah ni. Hak ngaruk tu lepak ni. Bayar tujuh ribu tengok dok. Kita pun hege macam mana. Boleh ramah ni. Kita mahu. Tak apalah tu lah perbincangan kita tentang uh, tasawuf ni. Ya sebagai kita ni. Kalau tasawuf akhlak bicara hati ni. Kebanyakan dalam ihya ulumuddin ha tapi ada kakak-kakak tapi banyaknya okey dah Ha, Kak Malik sekali ialah Riyadul Salihin. Iman Nawawi itu nak bersihkan hati. bersihkan akhlak. Bersihkan apa amat ibadah kita. supaya kita ni mudah menuju jalan ke syurga. Itu Riyadus Salihin. Tama-tama orang salih. Orang juruh ni macam mana? Supaya boleh masuk syurga dan diradai oleh Allah SWT. Riyadus Salihin. Tama-tama orang salih. Tama-tama syurga orang salih. Iaitu beribadah. Tak ada perintah Allah SWT. Itulah kitab Fadu'i Amal yang terbaik lah. Perbahan di Amal lain Itu Hati saya rasa di tak kira aliran mana pun yang akan berasa kagum dan berasa uh, ter, apa terarah kepada uh, belajar kitab tu dah riyadus salihin oleh nabi Allah a'lam subhanakallah wa hamdika Subhanahu wa hamdika Subhanahu wa hamdika subhanakallah wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh